Wow, sedap semua ni. Ni apa? Cili. Cili, Daun ketumbar. daun ketumbar, Daun, ambil dah lagi satu daun bawah tu. Pegang ni. Daun limau purut. daun limau kurut, Purut. purut. Cuba bau. Ni macam bau tom yum dah. Ya dah, itu dah tom yum. Ni apa? Ni macam Ni apa ni? Ni. Bawang. Bawang Holland. apa? Bawang Holland ni bawang putih. Golden. Ni apa? Ni apa? Apa tu? Tomato Dengan? dengan tomato dengan lawak merah. Okey, tu. Limau purut, Okey, limau nipis. limau nipis dengan tak tahu. Serai. Serai dengan Tu serai dah potong. serai. Ni lengkuas. Kuas, Ni akar akar, daun ketumbar. Akar dia ni. Ni, ketumbar, akar dia ni. Tu ayam goreng, ayam potong. Ni lobak merah, mushroom. lobak mushroom, Mushroom kalau mushroom. ini bukan mushroom. Ini kubis bunga. Ni dia punya perencah. Okey, dah siap. Sedap bau. Ya ke tak lagi? Lagi. Jatuh. Tak akar daun. Daun ketumbar. Tu lengkuas. Jaga tangan. Letak ni semua. Pandai. Kacau. Kacau ni, kacau dulu. Kacau dulu. Ya. Okey, kacau. Sekejap lagi tambah air lagi sikit Jangan pandai masak. Pandai. Nanti adik je masak. Okey. Mami kecil-kecil terang. Kan, kecil dah pandai masak dah. Aku dah campak Mami pandai. Cari masak sendiri lah nanti. Sekali. Okey. Pandai. Alright. Sekejap lah. Okey, masukkan perencah. Kat sini. Tom yum. Oh, Kacau dia. panas. Kacau. Jaga tangan. Apa jadi warna pun tu kacau sesuatu dia. Pandai lah adik. Nanti baru dia letakkan cili padi. Okey. Dan daun limau purut. Sikit je cili takut pedas. Lagi. Daun limau. Semua tu. Letak je semua. Jaga tangan. Kat tangan kiri. Tu. Kat tangan ni. Letak. Letak semua. Okey. Ayam. Ambil lagi ayam. Jangan buat. Ayam. Adik. Satu. Nampak letak dulu. Okey. Okey. Sedap ni adik yang masak. Mak masak tak jadi. Mak masak tak jadi? Adik je masak jadi. Mak malas. Mak masak. Adik masak pun jadi? Okey, adik masak. Masukkan ayam. Apa lagi? Tu lagi sikit. Apa? Ni kat tangan dia tu lagi sikit. Okey, kacau. Slow kacau. Tinggal ayam ni. Ayam dengan sayur lagi. Pandai dia masak, dia dah tahu dah. Oish. Duduk. Kacau dia. Nampak dah ada bau tu. Ada bau tak? Macam mana nak kacau sempit sangat ni? Kacau slow. Pandai dia pandai masak. Susah. Esok dia boleh masak lagi. Ayam ni pergi sana keluar. Carrot. Masukkan lobak merah lah, bukan carrot. Okey, lobak merah. Lagi? Ambil tu. Tomato. Tomato patut masuk lambat sikit. Biar letak je lah. Okey. Ambil tu. Apa nama tu? Ni. Apa nama dia?
Mushroom. Ambil semua dalam bakar-bakar tu. Bukan bunga mawar. Kau habis bunga. Boleh. Mak buat. Boleh nama semua sekali. Boleh. Okay dah. Hati kot ni tak tahu lah. Jadilah ni. Tak adik rasa. Nak tengok jadi tak? Panas tu. Dah rasa dah puas dia? Dah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. So slow. Boleh tu. Sedap. Sedap. Sedap tak? Macam nasi sup. Nasi sup apa? Sup ayam.